Oh, cakap aku ada satu stun. Boleh kill apa sih? Aku tak pull lah. Ah. Damn, okay. Allah Akbar. Kata saya berarti ya. Cantik. Oh, satu hit, satu hit. Oh, aku kena mati, wey. Nama udah full. 5 minutes later. Nanti nak block cam dia. Oh, oh, oh. Wey. Satu jaga, satu jaga. Wey, belah bodoh tak suka kat sini. Ya, tu. Eh, tak. Oh, aku mati, aku mati. Dah block. Okay, tadi school. Siapa punya idea duduk sini lagi? Aku. Pergi. Ni mula tengok bawah. Tak cakap. Tak kata. Ya, aku sangat lagi atas tu. Aku ada black hole ni. Oi, nice. Nice ravage, my brother. Haa. Ah. Tu. Cantik punya, cantik punya. Oh, let's go, guys. Moment of comeback. Oh, my brother dah datang, guys. Spectre dah datang. Ni, spectre. Sudah meniru. Oh, oh, kena lah. Saya dah terkena lagi. Disperse tu, dah disperse. Nilu. Tentiknya. Ah, go. Stand dia. Hilang tu kau punya ni. Ha, ha, ha. Tak mati tu. Kat mana tu? Ha, buka ni. Aduh. Ada bang. Oh, oh, lah buat lah. Boleh tu kau buka. Easy. Tak tu mati tu. Kau mana ni? Kau dah tahu apa itu. Silakan kau expose. Chill lah. Ui, malah tu. Ni orang tak ada, jom ni. Gua. Bro, perlu ke? Oh, okay. Bye bye. Oh no. Adakah? Ya, okay, udah. Coba. Oh, actually. No, oh, guys, lama. Terima kasih. Boleh kau lah. Boleh, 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 boleh masuk, boleh masuk, masuk. Boleh, boleh, boleh. Kamu tu siapa? Up, ramai. Oh, let's go. Wah, ini macam kat kau. Masa kemat, masa kemat, masa kemat. Cantik. Aku dah semua nak kain siapa ni. Aku suka sikit, suka sikit. Oh, suka dulu, lukan sikit. Oh. Mandu-mandu sikit lagi. Boleh pancing-pancing sikit kan. Lepas tu. Bila aku tak remnant kat belakang, sial aku tak remnant kat depan tu. Ladi-ladi Fazrul ladi. Oh, oh, oh tidak, Ramaj. Ramaj. Jaga-jaga. Okey, aku mati, aku mati. Jauh bayar dia punya tu. Nir-nir ni Razik. Ayah. Kenapa Razik? Hah? Eh, you are wrong. Ya, tu tak. Tu tak ambil gua. Tak sempat tau. Nah, game ni dia buka lagi. Satu yang tak ada goal tu tadi. Mana ni? What's wrong? Tu tu. Aku nak naik ni. Tadi satu tak. Dah. Ha? What's wrong? Kau mesti sangat dia bawa motor ke sini tu. Haa, lawan je dah. Cok. Blah. Boleh. It's okay, Apa ini memusing macam hidup je tu? Apa dia Zeus ada kat sini? Kau nak nyawa tu. Jangan stick tu sekarang. Sakit tu, dek tu. Oh! Oh, boleh tu. Bal, let's go bal! Eh? Mungkin kan. Masuk, masuk. Dia kasih dengan Zik. Dia return lagi. Dia return lagi dengan Zik. Jangan Zik.
Fayap, boleh fayap. Evo tu belakang lah. Boleh, apa kita boleh? Aku dah KP lah. Apa yang tak boleh? Tolong Arzi, tolong Arzi. Aku bilang Zee. Oh, sakitnya, sakitnya. Sakit dah. Eh, tolong tau. Ada lagi ni tak? Aduh. Ada. Oh, Arzi. Gini. Oh. Nice, nice, nice. Nice. Box ya. Arzi, glass near dulu. Takut dia bling lari. Aduh. Oh, okay guys. Ada bebek kan? Eh, jauh tak? Boleh. Oi, dapat orang. Ni, imbu, imbu, imbu. Nak mati, aku nak mati, aku nak mati, aku nak mati. Bazrul! Bazrul, lambat W. Aduh. Kalau aku mati dia diam. Kalah tu. Aku dah tak ada back-back tu. Rosak hati je. Ada taskar dekat tu. Bye-bye for you. Hey, Gugu. Guys. Cantik. Gila. Oh, dia bagi wey. Ha, tu free kill. Bel. Oh, aku slow. Eh, spectator lega memang stupid lah. Kena tu. Aku akan sama lamanya wey. Tak ada no. Kul tak ada. Kasih lah. Tu, pak. Eh, dapat. Oh, cantik. Dapat. Belakang, belakang, belakang. Kamu ni. Wey, dia bagal dia. Bagal. Go, go, go. Cantik. Boleh, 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 boleh. Jadi kita. Hai, boleh. Oh. Oi. Dalam, dalam. Ada bit ni tak? Tak ada, tak ada. Defend, defend. It's okay, it's okay, it's okay. Okay. Oh, dia ion design. Oh, cantik. Oh, saja. Razik apa guys, Razik? Tak nampak, nampak ke? Kawan ni lah. Nampak. Ada some time lah. Dek ni? Oh, shit. Bebek ada tak? Ada, ada. Oi, boleh, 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 boleh. Go, go, go. Wah, fuck. Wah, apa yang tak boleh? Cantik, dia tak ada webek guys. GG lah. Boleh up, aku boleh up. Aku nak mati. Woi, woi, woi. Kul, kul, kul. Janganlah lari saja. Woi. Boleh lah, tu kill dia. Balik, balik, balik. Tak ada ramai guys. Azrul takut lah. Faham, faham kejap. Oh, go, go, go. Boleh, boleh, boleh. Dia tu. Aku datang, aku datang. Mak ada skater kurir eh. Ni dah. Kenapa lah? Cantiknya. Ada pas skater kurir nampak lah. Push lah. Kata ember. Boleh, boleh, boleh. Aku boleh, aku boleh. Allah Akbar. Boleh, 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 boleh. Oh, lemak lama pula dia ni. Kejap juga. Kejap, kejap, kejap. Mati aku. Ataupun adakah? Ya Allah. Tidak ada detection. Cepat lah, cepat lah. Dari mana tu sentry? Spectre datang noh, spectre datang. Yes. Spectre datang tadi, aku tadi buyback tu. Balik saja guys. Ni mati. Azrul, tidak mau share. Tidak tahu aku, dia tak aku. Tak lampak aku, tak lampak aku. Baik, baik. Oh no. Oh no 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 no. Tak apa, aku dah bebek, aku dah bebek, aku dah bebek, aku dah bebek. Aku dah bebek. Ada, tak ada refresh dia pun. Go sajalah.
Imbu. Oh, boleh. Cantik jelek. Guys. Ada pom tak? Tak ada. Oh, biji ya. Oh, boleh, boleh. Ha. Uti ni. Dia bebek tu, dia bebek. Dia payak, dia payak. Bisa nyawa. Oh, mati dah. Bebek apa? Tapi tak mati, tak mati. Kau tak mati. Mana? Ada dia. Boleh tu. Oi, boys. Ya. Refill. Nice one, nice one, nice one. Tak, baik. Ulti. Ulti kau boleh masuk dalam tu lah. Tapi takut. Nanti kau cek dua tu. Ku. Info. Oh, okay, nampak. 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 Eh, Fazrul! Eh, stand dia! Full staff lady! Tak boleh! Boleh. Let's go! Stand! Cantik! Oh, sekali black hole je, mati terus! Bapak imbang eh! Oh! Oh, bing kau! Oh. Boleh diganti! Oh, oh. Hai, mati. Okay. Pakai sajalah. Ya, dia. Oh, aku dah terbang dah, baik. Aduh. Aku nak, aku nak, aku nak. End terus, end terus. Kau dah rajik. Kalau apa-apa saja kena four star pula dia. Boleh, boleh. Aku ada grief lagi. Macam-macam aku tu. Oh, dia nak gerabah je, baik. Betul tak? Tuh. Oh. Hilang terus. Aku dah buka. Tak. Bentuk lagi. Makan sikit macam tu. Woi! Jangan! Woi, lelaki buat. Aduh. Eh, mana kebal je? Dah ada. Oh, nice! Heal aku! Heal aku! Pakai W kau! Heal! Woi, dah mati tu, baik. Tak. Bingung tu. Bila tu. GG sekejap. Kabur. Ada ulti, ada ulti. Gigi tu. Okay. Semangat tu buat defend. Mana semua kawan-kawan? Jangan tu, jangan dia view aku. Dia benda lain tu. Haa, ulti dia. Takde. Oh, hilang. Dah, sini malam tu. Wow.